Pada hari ini satu hari bersejarah bagi UiTM kerana telah mengadakan perdana persamaan bersama dengan Tashkent State University of Economics secara virtual, dan ini merupakan satu amalan yang pertama kali diadakan UiTM kerana masalah pandemik COVID-19 ini. Kita terpaksa aku dengan SOP-SOP, jadi kita mengambil inisiatif mengadakan perjanjian ini secara maya, di mana Datuk VC dan saya menandatangani perjanjian tersebut di Malaysia, di UiTM Shah Alam, dan wakil daripada Universiti Tashkent di Tashkent menandatangani perjanjian tersebut di sana, di mana kedua pihak akan post perjanjian tersebut untuk ditandatangani oleh kedua belah pihak. Dan selepas itu kita mengadakan sesi bergambar di depan skrin seolah-olah kita mengadakan perjanjian tersebut secara real di UiTM. Jadi merupakan satu inisiatif yang boleh diikuti oleh fakulti-fakulti lain ataupun PTJ-PTJ lain untuk mengadakan kolaborasi dengan organisasi-organisasi luar, di mana universiti masa semasa sentiasa menggalakkan kolaborasi antarabangsa. Masalah pandemik COVID-19 bukan satu penghalang bagi UiTM untuk meneruskan kolaborasi internasional pada masa hadapan, kerana kita boleh jalankan secara maya, dan insyaAllah kita berharap MOU ini akan berhasil dan akan membuahkan output-output yang signifikan pada UiTM. Through this MOU, it is my wish to see the UiTM fraternity especially to optimize the opportunity that presents itself in our midst by identifying ways and means that can support stronger ventures pertinent to our respective fields of study. Indeed, there is a lot to be done and even more challenges ahead.